Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke TVPSS SK Permas Jaya 1 PJ1 Studio. Dalam video ini, saya akan menerangkan tentang tata cara untuk masuk ke Advanced Integrated Nilam System atau AINS. AINS ialah sistem yang menggantikan modul Nilam Johor MNJ untuk pengumpulan rekod-rekod bacaan dalam program Nilam. Sekarang saya akan tunjukkan bagaimanakah caranya untuk kita rekodkan bacaan dalam AINS. Mula-mula pergi ke Google dan type ains.moe.gov.my/login. Apabila keluar paparan seperti berikut, tekan log masuk dengan akaun D5. Kemudian anda diminta untuk pilih akaun. Sekiranya anda pernah mendaftarkan akaun D5, pilih akaun D5 tersebut. Sekiranya belum pernah, pilih use another account. Sekiranya anda memilih use another account, masukkan email dan juga password yang telah diberikan oleh guru kelas masing-masing. Jangan lupa pada bahagian password tukarkan XXXXX kepada 5 digit MyKid terakhir murid. Setelah berjaya masukkan email dan password, anda diminta untuk membuat pengesahan. Jadi sekiranya keluar paparan berikut, tekan continue dan juga allow. Kemudian anda akan diminta untuk mengemas kini profil sebelum menggunakan AINS. Masukkan nama penuh seperti dalam MyKid, negeri Johor, daerah PPD Pasir Gudang, tahap rendah, sekolah, Sekolah Kebangsaan Permas Jaya 1. Murid diminta untuk mengisi maklumat berikut dengan teliti bagi mengelakkan kesulitan di masa hadapan. Setelah selesai, anda diminta untuk semak dan pastikan data yang dimasukkan adalah tepat. Sekiranya telah tepat dan betul, tekan pasti. Setelah keluar paparan berikut, tekan butang AINS. Paparan seterusnya akan menunjukkan pilihan sumber bacaan sama ada buku ataupun e-book, sumber digital ataupun artikel, jurnal dan lain-lain. Kebanyakan murid akan memilih buku atau e-book yang diperolehi dari pelbagai sumber. Sekiranya murid memilih buku atau e-book, murid diminta untuk memasukkan butiran-butiran buku seperti tarikh, kategori, penulis, bahasa, tajuk, bilangan muka surat, penerbit dan jenis buku. Bagi yang bertanda star merah adalah wajib diisi. Sekiranya tiada butiran ISBN dan tahun terbitan, tinggalkan kosong sahaja. Kemudian, murid diminta untuk mengisi rumusan dan juga pengajaran daripada bahan yang telah dibaca. Murid perlu mengisi lebih daripada 10 patah perkataan pada bahagian rumusan dan juga melebihi 5 patah perkataan pada bahagian pengajaran. Jangan lupa berikan penilaian anda sama ada 1, 2, 3, 4 atau 5 bintang. Pada bahagian ini, murid boleh masukkan gambar kulit buku sekiranya ada. Okey, demikianlah tadi tata cara murid untuk masuk dan merekodkan bacaan dalam AINS. Bagi mendapatkan bahan bacaan tambahan, jangan lupa lawatilah Rakmaya sekolah kita di laman web skpj1.rakmaya.com. Terdapat banyak buku-buku terkini yang telah ditambah ke dalam Rakmaya sekolah kita. Sekian daripada saya. Selamat mencuba.